Assalamualaikum, selamat pagi, anda bersama dengan saya Aizat dalam rancangan Jom Terjemah Malam. Pada pagi ini kita berada di Sungai Besi. Okay, nak berjumpa sendiri dengan peserta yang join kelas mewah. Okay, tentang kejayaan dia selepas join kelas mewah. Korang nak tahu lebih lanjut? Jom check it out. Saya menjual kain dan lace serta aksesori untuk buat baju, tidak kira wanita dan lelaki. Akak bermula tahun 2016. Waktu tu akak masih lagi bekerja di sektor kerajaan. Waktu tu start sebagai personal shopper. Lepas tu kumpul modal dan sampai sekarang dah alhamdulillah boleh buka. Akak start masuk Shopee pada awal tahun 2020. Akak masuk kelas Shopee MyWow pada Oktober 2020. Akak jumpa MyWow ni daripada kawan akak. Dia yang suggestkan lah. Sebab akak tanya macam mana nak belajar pasal Shopee. So dia bagi tahu MyWow. Alhamdulillah, memang nampak dah perbezaan sebelum join dengan selepas join. Alhamdulillah. Sebelum akak masuk kelas Shopee MyWow tu, still dalam 3 angka. Hari ni alhamdulillah 5 angka. Akak decide untuk ambil personal coaching dekat MyWow. So bila dah belajar tu, balik tu bila nak buat sendiri, kalau ada problem boleh direct WhatsApp dengan coach. Memang sangat senang lah. And then ada group support. So alhamdulillah lah, sebab tu mungkin boleh dapat result macam ni. Sales akak start naik tu bila waktu personal coaching tu coach tengok dekat Shopee akak sendiri and dia bagi tahu apa yang salah and dia ada ajar upgrade lagi marketing kat dalam tu. Memang nampak perbezaan ketara lah, walaupun hari pertama attend, malam tu dah berbeza. Perkara yang paling penting untuk akak ialah bila kita dah attend kelas tu, dah dapat ilmu, kita implement terus. Lepas tu kalau tak tahu, jangan malu terus tanya dengan coach. Sebab tu akak senang dengan MyWow sebab coach pun jawab cepat and kita nampak kesilapan kita waktu tu dan kita boleh betulkan. Ha, anda dah dengar bukan tentang kejayaan Puan Syahidah? Jadi tunggu apa lagi? Start kali ni.